Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Sedia dengan serangan Azmin dan sekutunya, Kerajaan Selangor diberitahu. Betalin Jaya, Kerajaan Selangor bakal berdepan dengan serangan 22 adun pembangkang Perikatan Nasional PN di Ketua IA Azmin Ali, kata bekas Ahli Parlimen Charles Santiago. Katanya Azmin Tun Adun Taman Medan Dr. Afif Bahardin dan kumpulan pemimpin PAS dalam blok pembangkang akan meletakkan Kerajaan Perpaduan Selangor di dalam situasi yang sukar. Justru beliau menggesap Kerajaan Negeri menubuhkan pasukan komunikasi berkesan dalam melawan serangan bertali arus PN. Bekas Ahli Parlimen, tiga penggal itu berkata Kerajaan Perpaduan mesti melantik speaker yang kompeten dan berkesan dalam dun susulan jangka berlakunya debatan hangat. Beliau berkata Azmin yang juga bekas Menteri Besar Selangor mempunyai pengalaman luas kerana berkhidmat 5 penggal sebagai adun 2 kali di kerusi dimenanginya Hulu Kelang dan 3 penggal di Bukit Antarabangsa. Beliau juga merupakan bekas Ahli Parlimen Gombak. Selain itu, Azmin pernah berada di dalam jemaah menteri sebelum ini katanya. Santiago berkata Afif juga boleh dianggap berpengalaman kerana pernah menjadi Esko Pulau Pinang. Daripada 22 wakil rakyat PN, PAS mempunyai 10 adun diketuai adun sejangka Dr. Ahmad Yunus Hairi dan juga Ahli Parlimen Kuala Langat, manakala Bersatu menguasai 12 kerusi. Bagi pihak kerajaan pula, selain Menteri Besar Amiruddin Syahri, seorang lagi pemimpin berpengalaman daripada DAP, Eng Zehan, yang menjadi esko bagi penggal kedua. Kebanyakan daripada mereka yang lain adalah orang muda dan kurang berpengalaman, katanya kepada FMT. Santiago berkata pembangkang sudah mulai membangkitkan isu kontroversi hanya beberapa hari selepas PRN berkait inisiatif kerajaan negeri Ihsan Skim Insurans untuk rakyatnya. Banyak lagi isu lain seperti itu akan dicetuskan untuk menidakkan keupayaan kerajaan perpaduan. Pertembungan antara kerajaan negeri dan PN akan berlaku terutama di TikTok. Itulah sebabnya kenapa pasukan komunikasi dan pakar sosial mesti dibentuk. Katanya PN berjaya menembusi Selangor kerana kelemahan PH dan kerajaan perpaduan perlu meraih semula sokongan orang Melayu dan India yang sudah